Selamat datang semua. Ini masa kita tunjuk berhebat, bukannya lemah. This is the first time ever Grab join the parade. This is actually my first time being at a parade or in a parade. Sebagai seorang pekerja daripada Grab, I'm very proud. I feel very patriotic. Tiring because of all the practice that we need to do. But in the end, I believe it's worth it. It's going to be the best day ever. Teruskan semangat perjuangan untuk Malaysia. Sama-sama menghargai kemerdekaan yang kita dah mencapai. Semoga Malaysia aman dan kita hidup bermasyarakat yang majmuk. Merdeka! Termasuklah rakan-rakan pemandu dan penghantar Grab.